fitnah kepada sunnah. Baik, dah selesai, dah makan, dah ada pengalaman, apa berlaku sewaktu makan? Untuk sekarang ni dia macam ada waktu bila saya tarik nafas dia sakit belakang. Sakit belakang. Itu sebab apa? Ni baru tadi kesan hak dulu. Oh, Dia duduk dengan servis itu, dah turun banyak dah, sebelah kiri dah normal, tinggal sebelah kanan. kanan okey lepas. Oh, dari kanan tu. Betul. Betul ya, Alhamdulillah. Lepas tu dulu saya batuk kerap. Batuk kerap. 2 minggu lah ni hilang. Alhamdulillah. Dia ada rasa macam kerap tu kan. Lah tak ada dah. Tak ada dah, itulah. Ni dia duduk kat sini. Ada kuman dah tu dulu. Kat bawah ada kuman dah. Lepas tu kaki ada macam saya rasa macam sarah kot. Semut-semut kebai-kebai. Lah ni saya Kurang tak ada dah. Cuma yang dia kata saya memang 2-3 tahun lah itu ada macam dia bahan belah ni dia kebal. Oh. Sekarang ni dia kurang. Kurang Dia kebal dah. ni sebab apa? Ni saraf sumbat tu ada dia- jangkitan tu. Saraf saudara semua ada jangkitan. Oh, dia sebab sarah lah. Ni dah okey dah. Tinggal pergerakan darah aja sikit lagi. Tapi tak ada kuman dah dalam darah. Dulu ada. Sarah ni dia satu Semua badan. sistem satu badan. Oh, Sebelah kiri, sebelah kanan. Dari segi tenaga luar, tenaga luar. bangun pagi rasa lagu mana? Saya rasa okey je. Okey ya, Alhamdulillah. Tak kata rasa malas nak bangun, tak rasa macam sakit badan ke apa ke. Tak ada kot. Alhamdulillah. Bebet bangun tak? Aktif tak? Dia tak tentu. Tak tentu. Tapi ada pagi dia Oh, dia strong, dia ganas. dia ada hari dia tapi dia tak ada lah ni macam selang-selang dia ni kan. Okey. Tapi dia macam tu ada. Bila telefon makwa, apa reaksi dia? Bila telefon dengan makwa, sembang dengan makwa kan? Dia Ada rasa apa-apa? okey je. Okey boleh kawan lah. Tak ada masalah. Boleh kawan lah. Dia tak ada. Sebab dia dah mengganai dah ni. Dah sihat elok dah. Semua dah sihat elok dah. Generator pun dah okey, tinggal sikit lagi sebelah kanan. Hak ni yang kita tak mau. Ni apa dia? Hak ni pankreas. Oh, Kalau hak ni masalah, dia akan jadi masalah kat tenaga. oh. Mestinya. Tapi ni dah okey, Alhamdulillah. Daripada 70 turun 60 ni kira okey lah. Lepas tu saraf saudara penting juga, main peranan juga ada tenaga.